Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Saya berbeza dengan Najib. Anwar sedia siasatan skandal forex dibuka. Dato' Sri Anwar Ibrahim menegaskan beliau tidak mempunyai masalah sekiranya kerajaan mahu menjalankan siasatan terbuka mengenai isu skandal forex. Anwar Ibrahim berkata kalau betul tindakan mahu diambil, masalah utama yang perlu diselesaikan adalah berkaitan rasuah. Pendirian saya jelas, kalau esok boleh cakap dengan Perdana Menteri, bagi tahu peguam negara buka siasatan terbuka, saya tidak ada masalah. Ini beza saya dengan Dato' Sri Najib. Saya tidak mahu ke mana-mana kes yang melibatkan mana-mana ahli politik dan menggunakan jentera politik untuk menutup kes atau mendera orang. Saya tak suka jentera politik, jentera kerajaan diperalat untuk tekan musuh politik. Oleh itu, kalau dibangkit, walau angka disebut Najib tak munasabah, saya tiada masalah dan boleh disiasat. Yang cerita auta politik ni lah dia. Tetapi yang dibangkitkan juga, kalau betul mahu ambil tindakan rasuah ini masalah. Ini masalah terbesar negara, kata Anwar. Anwar menjawab soalan diajukan Najib yang mendakwa tiada tindakan lanjut diambil terhadap kerugian akibat aktiviti forex berjumlah RM33 bilion pada 1994.